Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bersedia meneliti cadangan untuk menetapkan satu penanda aras bagi harga ubat dan bekalan farmasi pada masa hadapan. Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata itu adalah cadangan yang baik dan perlu diberi perhatian bagi memastikan kos dan perbelanjaan kesihatan dibayar oleh rakyat tidak membebankan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Berkhidmatan Amal di Klinik Wakaf An-Nur Masjid Nurul Iman Ijuk di Kuala Selangor pada Sabtu 14 Disember. Beliau berkata demikian bagi mengulas saranan pemain-pemain industri insurans dan takaful supaya KKM mengkaji kemungkinan menetapkan penanda aras kepada harga ubat dan bekalan farmasi memandangkan kos perbelanjaan kesihatan yang semakin meningkat. Thank you.